Okay, Assalamualaikum. Dah lama tak jumpa saya kan? Okay, saya Din dari Topik Teknologi. Okay, kali ni saya nak bagi tahu apa yang ada dekat Topik Teknologi ni selain daripada PC dan laptop. Anda tahu tak yang Topik Teknologi ada juga buat repair handphone? Ada repair Android, iPhone dan tab dengan iPad juga. Okay, apa yang kita buat untuk repair? Okay, kita ada buat repair screen kalau tak boleh touch. Kita ada buat repair bateri, motherboard kalau rosak dan juga USB port. Selain tu kita ada buat repair software juga. Apa tunggu lagi? Jom datang ke Topik Teknologi untuk repair phone atau tablet anda. Jangan lupa register 1XOX kali. Okay, saya Din, Topik Teknologi, #kita kawan.